Okay, so Kak Nu nak masak this one. Ni, kacang kuda berempah. I don't know lah nama sebenar dia apa. So, panaskan dulu minyak. Panaskan minyak. Panaskan kuali dulu. Keringkan sikit. So, bahan-bahan yang Kak Nu ada. Bawang putih. Cincang halus. Halus tak berapa nak halus. Bawang besar, potong 4. Cili kering, gunting, hiris halus, daun kari, garam masala, serbuk kas-kas, sedikit rempah kari. Kari apa boleh lah, sepatutnya kari. Kari ikan ni sebab dia pedas-pedas sikit. Sedikit chili flakes. Kebetulan ada chili flakes banyak ni, kita tambahkan je. So, first step, kita akan masukkan sedikit olive oil. Okay, kecik api. Okay, masukkan olive oil. Okay. Kita akan masuk bawang putih ini. Okay. Bawang putih. Masuk garing. Saya nak buat last tapi tak boleh. Tak tahu kenapa. So, kasih garing dulu. Thank you.
Terima kasih.